Okey geng, sambung projek Wira Geran aku ni. So semalam aku dah tukar lampu signal Albino. Memang cun habis lah, nampak clean je. Jadi hari ni aku nak tukar lampu signal fender ni pula. Sebab kalau dekat situ masih orange kan, macam tak clean lah geng. Jadi aku akan tukar kepada lampu Albino juga geng. Yes untuk signal fender ni. So geng, cara nak buka lampu signal fender ni senang je geng. Okey, first korang buka pintu. Lepas tu tengok dekat celah-celah pintu ni, korang akan nampak satu soket signal fender tu dari dalam geng. Lepas tu nampak tak getah yang ada skru tu? Alright, ambil benda yang panjang dan tolak je getah tu ke dalam geng. Nanti kan dia akan automatik terkeluar macam ni geng. Mantap. Lepas tu apa lagi? Kasih tarik lah keluar. Lepas tu buka soket dia dan siap dah geng. Buka lampu signal fender. Semudah ais batu campur je geng. So inilah kedua-dua lampu signal fender yang lama geng. So yang aku beli ni kan macam biasa lah geng, aku beli online je. Tengok dah geng, Albino punya. Dalam ni dia bagi sekali bulb orange tau. So macam biasa, link pembelian ada dekat channel Telegram Wira Geran geng. So cara nak pasang dia sangat mudah geng. Hanya perlu pasang balik soket dia dan pastikan getah putih ni kan di ke arah pintu tau. Nak ke arah tayar boleh je, tapi kalau nak buka balik memang parah lah. So masukkan je dan settle dah geng. Alright cun geng. Jadi inilah hasil dia geng. Perubahan yang kecil tapi bagi impact yang besar geng. Memang nampak bertambah clean weh. Matching betul dengan rim chrome tu. Memang style. So geng, Wira Geran ni kan semenjak Retro Havoc memang dia tak pernah berjalan dan dibiarkan berhabuk gitu. Aduh aku ni ke. Rim pun tengok ni geng, memang kotor habis. Harap-harap bolehlah aku ni comeback sikit lah semangat ni. So geng, jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.